pada hari ini 29 Disember 1955, proses rundingan yang dikenali sebagai rundingan baling yang diadakan di Baling Kedah secara rasmi tamat dengan kegagalan kerana kedua-dua pihak tidak mencapai kata sepakat. Rundingan antara Kerajaan Persekutuan Tanah Melayu dengan Parti Komunis Melaya PKM diadakan selama dua hari. Persekutuan Tanah Melayu diwakili oleh Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, Ketua Menteri Encik David Marshall, Ketua Menteri Singapura dan yang berbahagia Datuk Sir Tan Cheng Lock, Presiden Persatuan Cina Melaya MCA. PKM pula diwakili oleh Chin Peng, Setiausaha Agong PKM, Chen Tian, Ketua Propaganda PKM dan Abdul Rashid bin Maidin, Ahli PKM. Antara perkara yang diutarakan oleh PKM adalah mereka mahu setiap ahli PKM yang menyerah diri diberikan kebebasan dan tidak disoal siasat. Mereka juga mahu agar setiap ahli PKM yang menyerah diri diberikan hak untuk menyertai mana-mana parti politik ataupun mewujudkan parti politik baru, memandangkan PKM akan diharamkan. Tuntutan-tuntutan yang dikemukakan oleh PKM ini tidak boleh diterima oleh kerajaan, memandangkan Yang Teramat Mulia Tunku Abdul Rahman mempunyai pendekatan lain terhadap isu ini.